As-sifatul mahmudah wal mazmumah. Ta'rifu sifatul mahmudah wal mazmumah. Pengertian sifat mahmudah, sifat yang terpuji dan juga yang tercela. Sifat mahmudah, ya in kana ma yasduru an hal af'al al-hasanah kanat al-ayhad khalaqan hasanan. Sifat yang terpuji adalah satu permulaan daripada perbuatan yang baik. Ia juga adalah kehidupan akhlak yang baik dan sempurna. As-sifatul mazmumah, sifat yang tercela, ya in kana ma yasduru min hal af'al qabiha samiyan al-hayhat allati hiya masduru dhalik khalaqan sayyi'an fal islam yanha an mazmumaha. Ia adalah satu permulaan daripada perbuatan yang buruk. Ia juga dipanggil kehidupan yang buruk. Ia juga dipanggil permulaan kehidupan yang buruk dan teruk. Maka Islam mungkar kepada sifat tercela. Faka'an makaramul ahlak bana asyayidah al-anbiya wa bu'as Nabi sallallahu alaihi wasallam liyatimma hazal bana fayaktamal saraha makaramul ahlak biba'thatuhu sallallahu alaihi wasallam biqaulihi ta'ala A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Surah Al-Qalam. Seolah-olah akhlak yang mulia itu dibina kukuh dari para nabi. Dihantar Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membina ini, maka sempurnakanlah akhlak yang mulia dengan menghantar sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala dalam surah Al-Qalam, dan sesungguhnya kamu benar-benar berbudi pekerti yang agung. Dalil nakli ana sifatil mahmudah wal mazmumah. Dalil tentang sifat yang terpuji dan tercela. Innal Islam yafradu 'alal muslim an ya'rafu sifatul mahmudah wal mazmumah. Misal an ya'udu lisanul muslim 'alal kalimat thayyibah wal qaul husn al jamil. Ad-dalil 'ala zalik. Sesungguhnya Islam mewajibkan ke atas Muslim tentang maksud sifat terpuji dan tercela, seperti kembalikan lisan Muslim ke atas kalimat yang baik dan percakapan yang baik dan cantik. Dalil daripadanya daripada Al-Quranul Karim, firman Allah Ta'ala, dan janganlah kalian serahkan kepada orang-orang bodoh harta-harta kalian yang Allah menjadikan bagi kalian pemeliharaan. Surah An-Nisa ayat 5. Dalil minna sunnah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khalaqan. Rawahu Abu Dawud. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mukmin yang sempurna imannya mempunyai akhlak yang terbaik. Riwayat Abu Dawud. Manzilatul mar'u fi tahallaqu bil ahlak al-mahmudah wal mazmumah. Kedudukan seseorang dalam penciptaan ahlak yang terpuji dan tercela. Manzilah al-mar'ah bil ahlak al-mahmudah. Kedudukan seseorang dalam ahlak terpuji. Hasan al-ahlak ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlak yang baik disayangi Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alallahu al-ahlak al-hamidah manat al-thawab fi dunya wal akhirah. Allah menjadikan ahlak yang baik itu sebagai asas pahala di dunia dan akhirat. Manzilatul mar'u bil ahlak al-mazmumah. Kedudukan seseorang dalam ahlak tercela. Su'ul ahlak yakunu makruhah mamkutan indallahu ta'ala. Ahlak yang buruk dibenci Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alallahu al-ahlak al-zamimah manat al-iqab fi dunya wal akhirah. Allah menjadikan ahlak buruk sebagai asas dosa di dunia dan di akhirat. As-sifatul mahmudah. Sifat mahmudah. Yang pertama, as-siddiq, benar atau jujur. Ya'rifu sidqu bi annahu qaulul haqqi wa bi annahu al-qaulul matabiq lil waqi' wal haqiqah. Maksud benar dengan bercakap benar dan bercakap betul dan seiring dengan hakikat. Mithlu as-siddiq fil kalam. Contohnya, benar dalam percakapan. Al-wafa'u bil ahdi, menunaikan janji. As-sadaqah fis sirri wal alani, bersedekah secara rahsia atau terang-terangan. Ad-dalil min al-Qur'anil Karim, qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Surah At-Taubah ayat 119. Allah berkata, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersama-samalah kamu dengan orang-orang yang benar. Yang kedua,
Al-ikhlas, ikhlas, yakni sidqul abdu fi tawajjuh ila Allah i'tiqadan wa amalan. Maknanya kejujuran seorang hamba kepada Allah dari segi i'tiqad dan amalan. Mislu itqanul amal wa ada'uhu bi ihsani ayyi injazahu kamilan ma'a wujudi jihatu raqabiyah wa biduniha fal mukhlis syakhsun yasduru min dakhala fa'ala al-khairi biduni riya'i wa sam'ah. Melaksanakan kerja dengan teliti dan melakukannya dengan sempurna, sama ada dalam pengawasan atau tanpa pengawasan, dan ikhlas terbit dalam hati dan melakukan kebaikan tanpa riak dan kemegahan. Ad-dalilu minas sunnah an Umar bin Al-Khattab qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu illa dunya yasibuha aw illa imri'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Daripada Umar bin Al-Khattab berkata, mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, setiap amalan berdasarkan niat, dan sesungguhnya bagi seorang itu apa yang diniatkan. Bagi siapa-siapa yang hijrah kerana dunia semata-mata ataupun kerana perempuan yang ingin dinikahnya, maka hijrah itu berdasarkan apa yang diniatkannya. Yang ketiga, al-adlu, adil. Wadu'u syai'u fi mawdi'uh al-mukhtasu bih, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Mislu al-adlu baina zawjat, haitsu yajibu 'ala zawj an ya'dilu baina zawjatuh bin nafkah wa ta'amil wal masakin wal ma'kilu wa hatta al-'alaqah az-zawjiyah sawa'u tafawatatu zawjat bil halah al-maliyah aw nasab aw jamal aw ad-din. Adil antara isteri-isteri. Wajib ke atas suami bersikap adil antara isteri-isterinya dengan memberi nafkah dan bergaul dan berkaitan tempat tinggal dan memberi makan, sehingga semua hubungan isteri dari segi harta atau keturunan atau kecantikan atau agamanya. Ad-dalilu minal Qur'anil Karim qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Suratul Nahl ayat 90. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebaikan, memberi bantuan kepada kaum kerabat, dan Dia melarang melakukan perbuatan keji, kemungkaran dan permusuhan. Dia memberi pengajaran kepadamu agar kamu mengambil pengajaran. Yang keempat pula, al-amanah, amanah. Hifzul amar aw syai'in wa adama tadayyi'ah aw khiyanatih wa hiya kulli ma yajibu 'alal insan hifzahu ka haqukul akhirin. Menjaga sesuatu dan setiap manusia wajib menjaganya seperti hak-hak orang lain. Ad-dalilu minas sunnah an Anas bin Malik qala ma khatabana nabiyullah wa illa qala la iman liman la amanatu lahu wa la dini liman la ahda lahu. Riwahu Muhammad. Tidak beriman seseorang itu bagi siapa yang tidak amanah, tiada agama bagi siapa yang tidak menepati janji. Yang terakhir, husnuzan, bersangka baik. Syu'uri yaskunu qalbal abdu wa imma an yakunu lillah aw minal abdu lil abdu. Perasaan yang menyenangkan jiwa seorang hamba terhadap Allah ataupun ke atas manusia dan manusia. Mislu husnuzan billah yakunu bi fa'li ta'at wa tarakal munkarat. Bersangka baik dengan Allah dengan melakukan ketaatan dan meninggalkan kemungkaran. Dalil minal Qur'anil Karim qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz-zanni inna ba'daz-zanni itsm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah daripada berprasangka, sesungguhnya sebahagian daripada prasangka itu dosa, dan janganlah kamu mencari kesalahan orang lain, dan janganlah ada di antara kamu yang mengejek sebahagian yang lain. Apakah ada di antara kamu yang menyukai memakan daging saudaranya yang sudah mati? Tentu kamu berasa jijik. Bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Suratul Hujurat ayat 12. الصفات المذمومة الكذب الإخبار عن الشيء بخلاف ما هو عليه, memberitahu sesuatu bertentangan dengan hakikat. Misal, إذا تحدث الإنسان فكذبه, apabila bercakap ia bohong. Ingkar haquk al-khayri
amdah, menafikan hak orang lain dengan sengaja. Al-inkar ad-din ala nafsih, menafikan hutang ke atas dirinya. Dalil min as-sunan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ayatul munafiqi salasun idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada ahlafa wa idza tumina khana. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanda-tanda orang munafik ada 3. Jika dia berbicara, dia berbohong, dan jika dia membuat janji, dia memungkiri, dan jika dia dipercayai, dia mengkhianati. Isna al-riya ya'mal al-muslim amlan la yaqsad minhu wajhuhu wa innama yakunu kisdahu an yarahu an-nas wa yamtadahu wa yasna'u alayhi. Seorang Muslim yang melakukan kerja bukan kerana Allah, adapun niatnya adalah untuk diperlihatkan kepada orang lain, lalu mereka memujinya dan mereka menyebarkannya. Mislu yasli al-mud'a li rahu an-nas wa yaqulu inna hadha rajulun salih mawazibu ala as-salat. Seseorang bersembahyang untuk diperlihatkan kepada orang lain dan mereka berkata orang itu seorang yang soleh yang tekun melakukan solat. Dalil min al-Quran al-Karim qala Allah subhanahu wa ta'ala fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Yang bermaksud orang itu ialah yang menindas serta berlaku zalim kepada anak yatim, dan dia tidak mengalakkan untuk memberi makanan yang berhak diterima oleh orang miskin. Kalau orang yang demikian dikira daripada bilangan orang-orang yang mendustakan agama, maka kecelakaan besar bagi orang-orang ahli sembahyang, iaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. As-sulasah zalim wada'a syai'i fi mawdu'un makhtasu bihi, meletakkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Misal, zalamul abdu fi haqqi rabbih kasyarak, zalim seseorang hamba pada hak Allah seperti syirik. Iktiraf az-zunub wal anam, melakukan dosa. Zalamul abdu ala ghairihi minal abdu kasyaitum wa sarqah, zalim seseorang hamba ke atas orang lain seperti mencaci dan mencuri. Ad-dalil min al-Quranul Karim an Abi radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fiha rawa anillahu tabaraka wa ta'ala annahu qala ya abadi in hurima zulm ala nafsi bainakum muharraman fala tazalamu. Maksudnya dari Abizar sabda Nabi, firman Allah, wahai hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku dan aku mengharamkan kezaliman sesama kamu, maka janganlah kamu melakukan zalim. Al-khiyanat muhallafa al-haq banqadu al-ahdu fi asyari, menyalahi hak dengan memungkiri janji secara rahsia. Mislu al-rasul fil imtihan, menipu dalam peperiksaan. Al-ifsya al-asrar ala khairil mu'minin, membuka rahsia-rahsia kepada orang yang tidak berkenaan. Dalil min al-Quran al-Karim qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasul Muhammad, dan juga janganlah kamu mengkhianati amanat-amanat yang dipercayakan kepadamu sedang kamu mengetahui. Al-khamsah su'u az-zulm i'tiqad jani asyari wa tajjiha ala janib al-khairi fima yahtamil al-amri ma'ah, berpegang ke arah keburukan dan mengenepikan kebaikan bagi perkara yang ada kemungkinan. Mislu su'u az-zulm billah ta'ala wa huwa an yazunnu al-ihsan billah zanna la yalik bimaqamah ta'ala kama yazunnu fi qalbihi inna Allaha lan yaghfir lahu wa lan yasfah anhu, berburuk sangka terhadap Allah, iaitu sangkaan manusia terhadap Allah bagi perkara yang tidak layak bagi kedudukan Allah, seperti mana seseorang bersangka buruk dalam hatinya bahawa Allah tidak akan mengampunkannya. Ad-dalil min as-sunnah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa zanna fa inna az-zanna aksabu al-hadis. Dari Abu Hurairah sabda Nabi, jauhilah kamu akan syak wasangka, sesungguhnya syak wasangka itu mendustakan percakapan. Syukran jazilan, ila liqa, ma'assalamah.